KPM. Ah, kita buka lampu ni. Ha, oh, boleh. Tutup balik. Lepas tu kita buka ni. Ha, oh, cantik lampu biru. Lepas tu kita buka ni. Eh, yang ni kita tak cuba lagi. Eh. Kita buka. Ni tutup. Dibuka. Kita buka tutup. Dia buka. Eh, peliklah apa benda ni. Kenapa dia seperti magis dekat sini? Ha, tapi tak apa. Kalau macam tu, kita kena bersama dengan cikgu kita hari ini. Tapi sebelum tu, Afiq nak perkenalkan diri dulu. Saya Afiq Syazwan dan anda sedang menonton Sukses SPM 2021. Okey, Afi nak tanya apa khabar anda semua yang di rumah? Mesti dah tak sabar nak mengulang kaji bersama dengan kami kan? Tapi sebelum tu, jangan lupa untuk patuhi SOP kerana kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19 dan ada macam-macam penyakit lagi dengan dengan wabak yang lebih orang kata lebih ligat untuk berjangkit antara satu sama lain. Jadi, sama-sama mematuhi SOP, gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan apa yang paling penting, jaga jaga penjara anda bersama dengan individu yang lain. Okeylah. Baiklah, tadi Afi dah cuba dah Swiss yang ada dekat sini. Sekarang ni kita nak tanya dengan cikgu tu sendirilah. Kalau macam tu, mari kita bersama dengan cikgu kita, kita tengok dulu profil guru hari ini. itulah dia subjek kita hari ini iaitu menservis peralatan elektrik domestik. Kalau kita nak tahu apa topik kita hari ini sebenarnya ada kena mengena dengan apa yang fit demonstrasi tadi pada awal tu. Tapi apa kata kita berkenalan dulu dengan cikgu kita hari ini. Assalamualaikum cikgu Hanafi. Waalaikumsalam. Ya cikgu sihat? Alhamdulillah. Baiklah. Jadi cikgu, hari ini sebelum kita mulakan sesi pembelajaran kita, cikgu ada tak apa-apa pesanan buat Pelajar atau pemurid yang ada di rumah. Jadi uh, pelajar atau pemurid yang berada berada di rumah, mm -hmm. uh, jangan lupa untuk sentiasa mengikuti PDPR yang sedang berlangsung ketika ini. Yeah. Uh, jadi uh, mah kena faham dengan apa yang cikgu ajar dan jangan buang masa dengan perkara-perkara yang tidak mendatangkan faedah. Ya, itulah dia sebab sekarang ni bila nak belajar online ni cikgu, banyak sangat gangguan. Betul. Ah ha, dengan adanya social media kemudian bila kita nak belajar, tentulah kita nak tengok social media lah, yeah. apalah. Ha, jadi ingat waktu belajar, kena belajar. Yes. Baiklah, jadi sebelum kita mulakan sesi sembang kita cikgu, okay. saya nak bawa cikgu ke meja sebelah sana, kita Boleh. nak patuhi SOP Ya, dulu. hand sanitizer. Sudah faham Jom, Jom. ikut saya. Baiklah. Okay, saya mulakan cikgu dulu. Okey. Terima kasih. Okey. Alright. <laughs> kemudian saya pula guna. Inilah dia. Tadi Hafid dah pesan kepada anda semua. Jangan lupa untuk patuhi SOP kan. Ha, jangan lupa juga untuk bawa lah kalau boleh hand sanitizer tu ke mana saja anda pergi. Kalau kita pegang kat mana-mana, cepat-cepat pakai hand sanitizer. Yes. Baiklah. Jadi kita dah tak sabar nak mulakan sesi yeah. bila jalan kita hari ini cikgu. Tapi sebelum itu kita nak berehat terlebih dahulu cikgu. Boleh. Kemudian kita akan sambung lagi selepas ini semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Arif Rahimin bin Abdullah dari SMK Datuk Maisuri, Miri Sarawak. Setelah saya mempelajari mata pelajaran MPE di sekolah, terutamanya modul 5 iaitu sistem kawalan telah membuka minda saya tentang bagaimana kawal automatik pada peralatan-peralatan yang selalu kita gunakan di rumah berfungsi. Tajuk ini juga meningkatkan kefahaman saya tentang peralatan elektronik domestik yang biasa kita guna dan membolehkan saya untuk menservis peralatan tersebut dengan lebih yakin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Muhammad Muiz bin Muhammad Yusri, saya merupakan pelajar MPED di SMK Seri Mahkota Melaka. Saya rasa bertuah kerana saya dapat belajar cara untuk membina satu literal kawalan automatik dalam modul 5 ini untuk digunakan dalam kehidupan saya. Assalamualaikum. Nama saya Muhammad Iqbal bin Azmi. Saya merupakan pelajar MPED di SMK Seri Mahkota Melaka. Saya berasa amat teruja belajar modul 5 di mana saya dapat membina 3 litar kawalan manual dan saya boleh aplikasikan pembelajaran tersebut dalam kehidupan saya kelak. Dide TV KPM Dide TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Okey, Afin nak pesan kepada anda semua. Jangan lupa untuk patuhi SOP. Kita masih lagi memerangi wabak penyakit COVID-19. Gunakan pelitup muka, hand sanitizer. Jangan lupa dan apa paling penting, jaga jarak anda. Okey, baiklah. Jadi sekarang ni kita nak mulakan sesi pembelajaran. Macam biasa, saya akan perkenalkan pelajar dari sekolah mana hari ini. Sebab kita ada dua buah sekolah. Ha, dan satu sekolah di Semenanjung, satu lagi sekolah ni jauh. Ha, inilah dia pelajar dari SMK Seri Mahkota Melaka dan juga SMK Datuk Permaisuri Miri. Inilah dia wajah-wajah mereka. Salam sejahtera. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi Ya, yeah, selamat petang semua. Okey, uh, Afiq nak minta kita mulakan dengan bong dulu. Perkenalkan diri anda terlebih dahulu, okey? Seorang demi seorang. Silakan bong. Okay, terima kasih. Nama saya Bumi Mian daripada SMK Datuk Pemasih Sarawak. Okay, terima kasih. Seterusnya, Daniel. Selamat sejahtera. Nama saya Daniel Junior Luhat. Bersekolah di SMK Datuk Pemasih Suri Miri, Sarawak. Okay, terima kasih Daniel. Seterusnya, Iman Nasuha. Saya... Saya Nur Iman Aswabit Hilman dari SMK Seri Makota Melaka. Okey. Dan seterusnya, Hafiz. Hai, uh, Assalamualaikum. Nama saya Muhammad bin Sulaiman. Yeah. Hmm, bersekolah di SMK Seri Mahkota, Melaka. Okey. Dan seterusnya, kita ada Faik. Silakan Faik. Uh, Selamat sejahtera. Saya Muhammad Faik bin Mohd Fuad dari sekolah SMK Datuk Pemaisuri, Miri Sarawak. Okey. Itulah dia pelajar dari Sarawak dan yang terakhir sekali pelajar dari Melaka, Syazrin. Hai, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Noh Syazrin Najihah binti Muhammad Azrin. Saya bersekolah di SMK Seri Mahkota, Umbai, Melaka. Okey, special hari ini. Istimewanya kita ada bawakan khas dua buah sekolah. Satu di Semenanjung, satu di Sarawak. Okey, anda semua dah makan ke? Okey ke semangat tak nak belajar hari ini? Semangat? Cantik. Okey, baiklah. Jadi tanpa masa, saya nampak Cikgu Hanafi pun dah tak sabar nak pelajar, <laughs> nak mengajar murid-murid maupun di rumah dan juga di studio. Tanpa masa, silakan Cikgu Hanafi. Baik, terima kasih Afiq. Okey, baik. Uh, untuk pengetahuan uh, semua murid-murid di rumah, kita akan belajar tentang uh, subjek menservis peralatan elektrik domestik ataupun MPD dalam modul 5 iaitu sistem sistem kawalan. Okey, sekali lalu saja di bawah sistem kawalan ini terdapat dua uh, standard kandungan, okey? Di mana ada sistem kawalan manual dan juga sistem kawalan automatik. Di bawah sistem kawalan manual, pelajar akan tahu tentang jenis dan penggunaan swit kawalan manual. Kemudian mereka akan membina tiga buah lita, yang mana satu swit sehala mengawal satu lampu ini lita yang pertama. Kemudian satu swiss sehala mengawal dua lampu ini litar yang kedua dan yang ketiga dua swiss dua hala mengawal satu lampu ini litar yang ketiga. Seterusnya mereka juga akan belajar tentang sistem kawalan automatik yang mana mereka akan tahu tentang jenis fungsi dan penggunaan komponen kawalan automatik. Kemudian pelajar akan melakar litar kawalan automatik, seterusnya menaksir litar kawalan automatik dan membina. Uh, lita kawalan automatik itu sendiri ya Afiq ya? Okey Okey seterusnya Afiq kita tengok Baik. Sistem kawalan manual Okey dalam dunia kita ni dalam dalam rumah pun Kita sebenarnya mm. kalau kita nak buka lampu, buka kipas yeah. Selalunya Afiq buat macam mana? Kita petik apa sebenarnya? Kita, yang macam Afiq buat tadi mula-mula ha, Kita petik swiss Iya yeah, betul <laughs> Jadi swiss tu sebenarnya mm. Alat yang digunakan untuk mengawal mm -hmm. Menghubungkan dan juga memutuskan lita Okey jadi pelajar ini akan belajar dua sahaja jenis swiss iaitu swiss sehala dan juga swiss dua hala. Oh. Ha, jadi yang Afiq tertanya-tanya tadi ha. tu kenapa uh, lampu kejap menyala kejap tak menyala. Yeah. Ha, kita akan tahu jawapan dia selepas ini. Baik. Okay. Seterusnya. Uh, untuk swiss sehala fungsi dia mengawal beban dari satu kedudukan. Okey, ini adalah keyword dia, satu kedudukan. Mhm. Mm Okey, dan penggunaannya seperti di ruang tamu, bilik tidur, tandas dan sebagainya lah yang kita selalu kita jumpa di berhampiran dengan pintu masuk. Ya. Yeah. Okey, gambar sebenar Swiss Sahala ni kalau kita tengok ada dua uh, terminal. Okey, kita ada terminal sebelah atas ni dinamakan L1 mm -hmm. dan juga terminal COM ataupun common. Ah, ha, jadi tipsnya jika nampak ada dua terminal dia adalah swiss sehala Okey, kemudian kita ada simbol COM dan juga L1 mm -hmm. Yang mana kalau dalam lita Bekalan kuasa apabila swiss ini ditutup Okey, maksud kita on kan dia Maka ada arus yang mengalir Dan menghidupkan mentol Ataupun kipas bebanlah di sini yeah. Okey, ini untuk swiss sehala Okey, manakala untuk swiss dua hala Okey Mengawal beban dari dua kedudukan Okey, dua kedudukan ialah Uh, untuk dua Swiss dua hala. Uh -huh. Okey, contohnya kita ada penggunaan di koridor sebab koridor kan panjang. Yeah. Takkan kita nak petik Swiss satu sini lepas tu kita nak pergi sana nak patah balik betul? Ah, <laughs> betul. Uh, jadi penggunaan di koridor inilah kita menggunakan Swiss dua hala. Uh -huh. okay, kemudian kita ada di tangga dan juga di dewan. Ah uh, jadinya untuk uh, gambaran sebenar Swiss dua hala ni kita ada tiga terminal. Yang mana dua di bahagian atas L1 dan 2 dan juga terminal com ataupun common. Okey. Jadi ini adalah simbol bagi Swiss dua hala dan juga lita bagi Swiss dua hala. Okey, seterusnya Fi. Okey, kita nak tengok. Kita dah saya saya dah nyatakan ada tiga uh, projek pelajar ni buat. Okey, yang mana projek pertama satu Swiss hala mengawal satu lampu. Dua, sorry, uh, satu Swiss hala mengawal dua lampu dan dua Swiss dua hala mengawal satu lampu. Yang mana projek nombor satu dan dua ini menggunakan suri sehala. Okay. Uh mm -hmm. Dan manakala projek yang ketiga ini menggunakan Swiss dua hala. Ha, yang Afiq pelik tadi itulah. Yeah. Ha, jadi kita gunakan Swiss dua hala. Oh, ha, okay. okay baik, kita tengok ada tiga gambar, ada tiga warna lah kat sini. Mm -mm. ha, jadi kabel-kabel ni yang sebenarnya digunakan untuk amali pelajar ni, murid-murid mm -hmm. ha, ni, siapa yang boleh bagi tahu cikgu? Warna hijau ni untuk kabel apa? Wayar apa? Siapa boleh beritahu cikgu? Ha. Siapa boleh beritahu cikgu? Afiq? Ah, ha. Okey, Syazrin. ya, silakan. Wire E untuk bumi. Wire E untuk bumi. Okey, okay. betul. Okey, wire E ataupun wire earth. Eh, kita ha. panggil. Okey, warna biru dan juga hitam ada tak? Siapa-siapa yang boleh bantu cikgu? Ya, disilakan. Okay, silakan, uh, Daniel. Daniel eh uh, N untuk neutral. Ya betul, N untuk neutral mm -hmm. dan yang terakhir warna merah. Siapa boleh bantu cikgu? Warna merah? Oh, ya, yeah, Faiz. Uh, warna merah, warna hidup. wire hidup. Warna hidup warna merah. Lash. Jadi pelajar ni perlu tahu ketiga-tiga warna ini mm -hmm. untuk digunakan dalam litar tersebut. Uh -huh. Okey, jadi saya sepintas lalu saya tengok, kita tengok satu suis sehala mengawal satu lampu macam mana dia nak a uh, menyambungkannya. Okay, yang pertama, dari punca L uh -huh. pergi ataupun disambungkan ke terminal C yang dalam skiz gambar tadi tu ada C com tu kan? Uh -huh. Okay, ini dia. Okay, yang seterusnya L1 akan disambungkan ke terminal L pada mentol. Uh -huh. Okay, Baik, ini adalah untuk uh, wire hidup. Okay, seterusnya punca neutral disambungkan ke punca ataupun tamatan pada mentol. Uh -huh. Okay, dan yang terakhir, punca Pembuli. E disambungkan ke mentol dan diteruskan sambungannya ke Swiss, Swiss untuk pembumian. Okay, ini untuk lita yang per pertama. pertama. Okay, untuk lita yang kedua, sama juga konsepnya. Kita tengok kat sini. Live pergi ke common. common. Okay, seterusnya, L1 pergi ke mana? Okay, L1 dia akan disambungkan ke common. M1. Kemudian, memandangkan ada dua mentol di sini, kita kena buat sambungan secara selari. Uh -huh. ha, jadi, disambungkan sama okay, ke M2. Manakala untuk neutral, punca neutral disambungkan ke lampu dan diselarikan juga ke lampu yang seterusnya. Uh -huh. Dan maka, punca E kita akan sambungkan melalui mentol pertama, mentol kedua dan juga Swiss. Uh -huh. ha, dan yang terakhir, Dua suis dua hala mengawal satu lampu. Okey, ini yang menggunakan dua a uh, suis dua hala yang macam Afiq uh, tertanya-tanya eh yang tadi uh -huh. tu. Okey, jadi punca L ini disambungkan ke kaki ke common, yeah. uh, punca tamatan common. Great. Kemudian kita ada L1 dan L2. Mm -hmm. Di s 2 pun ada L1 dan L2. Jadi L1 ke L1, L2 ke L2 dan seterusnya, tamatan C akan pergi ke main ke mentol. Kementol. Dan neutral seperti biasa mesti sambung ke men Kementol. mentol. Okey, dan oh. akhir sekali E mesti sambung ke semua komponen yang terlibat iaitu di M1, Swiss M1, 2 M1. dan M1. juga Swiss, Swiss yang satu. pertama. pertama. Okey. Yeah. Daripada ketiga-tiga amali tadi ni, pelajar ni sebelum dia membuat ujian kefungsian, mereka perlu membuat ujian a uh, keterusan. Okey, membuat ujian keterusan di mana akan dibuat di pada terminal A dan juga B sebelum pengujian kefungsian dijalankan. Okey, alat yang digunakan adalah meter meter pelbagai. Jadi meter pelbagai ini mereka telah belajar pada modul yang sebelumnya adalah modul 2. Okey, kalau kita tengok dekat sini, terminal A dengan terminal B bacaan in uh, adalah 0 ohm. Okey, 0 0 ohm. Bila dia kosong ohm dan di sini adalah infinity, saya akan buat rumusan bahawa jika kosong ohm ada penyambungan antara kedua-dua terminal. Manakala kalau bacaan adalah infinity, maka tiada penyambungan pada lita tersebut. Okay. Jadi inilah hasil uh, lita kawalan manual yang pelajar itu buat mm -hmm. selama untuk projek kita. Okey, kita nak tanya ke apa? Uh, pelajar ni dia boleh faham ataupun tidak? Ah, ha, boleh. Okey, okey. Baik. Baik, so, so, soalan contoh yang pertama. Okey, saya bacakan. Jadual satu menunjukkan pandangan bahagian belakang. Okey, dua jenis Swiss. Namakan Swiss itu pada ruang yang disediakan. Ha, siapa nak jawab untuk soalan contoh yang pertama? Ya. Yeah. Siapa Shazrin. Di situ? Shazrin. Silakan. Uh, untuk yang pertama Swiss Hala. Tengok okey betul. Untuk Swiss dua hala. Iya betul. Yeah. Okey tanya Syazrin. Syazrin. Sebab apa tadi tips yang saya bagi tadi? Uh -huh. Yang mana bila ada dua saja terminal, ia adalah Swiss sehala -ha Sahala. Manakala kalau ada tiga terminal, dia adalah Swiss dua dua hala. Dua hala. Okey, saya teruskan Afiq. Boleh, silakan cikgu. okay. cikgu. Soalan contoh dua. Jadual 2 menunjukkan ciri-ciri bahagian dua jenis Swiss kawalan manual. Nyatakan jenis Swiss itu pada ruang yang disediakan. Ha, jadi ciri-ciri yang pertama dia kata mengawal beban dari dua kedudukan. Okey, kemudian yang ciri-ciri yang kedua mengawal beban dari satu kedudukan. Okey, siapa yang nak jawab untuk soalan contoh dua ni? Ha, dipersilakan. Faik. untuk yang pertama, Swiss dua hala. So yang soalan kedua Swiss Sehala Okey kita tengok Betul ke tidak Iya betul Betul Swiss dua hala Dan Swiss sehat Sehala Sehala Macam tips yang saya bagi tadi mm -hmm. Kalau kata kuncinya Dua kedudukan Dia adalah dua Dua hala, dua hala. Kalau satu kedudukan Dia adalah sehat Sehala Sehala ya Okey okay. Baik baik. Ha, soalan contoh tiga Rajah satu menunjukkan penyambungan Lita suatu Swiss sehala S1 Mengawal satu lampu M1 yang tidak lengkap Okey, lengkapkan penyambungan lita tersebut ha, Siapa yang nak bantu cikgu untuk kita Oh, Terus angkat tangan terus ni, tangan, laju Daniel. Siapa tu? Daniel Junior Daniel, silakan Daniel Hello um, L menuju ke Terminal C. Kita tengok. L ke C. Okey, betul. Okay. Seterusnya? And, uh, dan menuju L1 menuju ke M, ke lampu. Ke L1. lampu. Tengok, betul tak? Ya, betul. Yeah. Okey, lagi. Teruskan. Uh, neutral. Neutral menuju ke tamatan lampu. Okey, punca neutral pergi ke tamatan lampu. Betul. Mm -hmm. Dan yang terakhir? dan Earth menuju ke Tamata Lampu dan menuju ke Swiss. Okay, kita tengok. Ia, ya, betul. betul. Bagus. Okey, tahniah. Eh, Daniel. Baik. Soalan. Ah, tengok. Kita ada macam susah sikit ke sini? Ah, rasa macam boleh jawab ke tidak ni? Ya, ah, betul. Tapi tengok boleh tak jawab? Rasa <laughs> macam teragak-agak ni. Teragak-agak. Okey, kita tengok bantuan kakak-kakak kita boleh jawab ataupun tidak. Baik. Okey, soalan contoh yang keempat. Raja 2 menunjukkan lita kawalan manual satu Swiss sahala mengawal dua lampu. Okey, maksudnya ada dua dua lampu. lampu. Okey, tandakan raek right atau pangkah bagi jarum penunjuk meter pelbagai sekiranya pengujian keterusan. Okey, dibuat ke atas lita itu. Okey, kita recall balik sikit. Okay. Ingat tak balik tadi masa menggunakan meter pelbagai? Uh -huh. R sama dengan kosong dan juga R sama dengan infinity. Okey, yeah. kalau R sama dengan kosong, okey, dan juga R sama dengan infi? infinity, infinity, R sama dengan infinity, okey. Uh, jadi kalau R sama dengan kosong, kita recall balik mesti ada penyam? penyambung, penyambungan. Kalau R sama dengan infinity, T? tidak ada, tidak ada penyambungan. Okey, kita tengok soalan yang pertama, tamatan. N di sini okay. ke tamatan P di sini. Okey, N pergi P. Okey. Mm -hmm. Kalau Afiq tengok ada sambungan tak kat situ? Ada? Ada. Kalau ada dia mesti kosong. Kosong. Meter pergi ke? Kosong. Kosong. Jadi pelajar kita nak tengok betul ke tidak abang Afiq dia jawab kosong. Siapa nak tolong jawab ni? Siapa nak tolong saya? Ha. <laughs> Hafiz. Hafiz. Okey, silakan Hafiz. Silakan. Betul atau salah? Uh, kalau ah uh, kalau tambahan n pergi ke p uh, jawapan dia betul. Betul sebab dia pergi ke, sebab sebab apa betul Hafiz? Sebab apa Hafiz? Uh, sebab uh, jarum pergi ke kosong. Ya yeah, yeah, betul. Okey sebab jarum infi, uh, pergi ke Kosom. kosong. kosong. Kalau kosong ada penyam penyambungan. Penyambungan ya. di sini. Okey kita teruskan soalan yang kedua. N, n. n ke S? N ke S. Siapa nak tolong jawab? Okey, siapa nak cuba? Bong. Bong, dipersilakan Bong. Bong nak cuba, silakan. Uh, tamatan N ke S, tiada tamatan. Jadi salah. Salah. Ah, okay. Tengok aplikasi sini. N, N pergi ke S. Ada sambungan tak? Tak ada. Tak ada. Kalau tak ada, dia sepatutnya apa? Dia sepatutnya infinity. Tapi jarum pergi ke mana? kosong. Sa jadinya ianya sa? salah. Salah. Okey, bagus. Seterusnya. Seterusnya, L1 pergi ke Q. Q. Okey, siapa nak bantu L1 ke Q? Iman. L1 pergi ke Q. Jawapannya betul. Betul. Sebab apa? Bila tengok L1 pergi ke Q, ada sambungan A tak? A ada. Ah, dia mesti kosong. So, okey. Dia tunjuk kosong. Okey dan yang terakhir L1 pergi ke R. Siapa nak bantu saya untuk jawab? Syazrin. L1 pergi ke R tak ada penyambungan. So jawapan dia salah. Ha, ah, salah. Salah. Baiklah, jadi semua pelajar kita dah cuba menjawab dalam sesi uji minda kita bersama dengan Cikgu Hanafi. Jadi pelajar di rumah, murid-murid di rumah jangan ke mana Kita ada banyak lagi ilmu yang akan disampaikan daripada Cikgu Hanafi dan terus setiap bersama dengan kami. Kita berehat terlebih dahulu semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Dan salam sejahtera Saya Zulkifli bin Mak Daud Pengetua SMK Syarif Mahkota Melaka Dari si guru yang mengendalikan kelas-kelas uh, Pembelajaran di DTV Amat menarik kerana guru-guru ini adalah guru yang berpengalaman Dan ini juga dapat menarik minat Murid-murid untuk belajar Dan di samping memberi motivasi kepada murid-murid Ibu bapa juga berperanan eh, untuk bersama-sama dengan anak-anak untuk menonton di TV di samping dapat memberi motivasi uh, untuk anak-anak uh, menonton di TV di samping untuk menonton ilmu Sekian, terima kasih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Saya mengambil kesempatan ini untuk mengucapkan uh, setinggi-tinggi penghargaan kepada Didik TV uh, Pengetua SMK Seri Kota Cikgu Zulkifli Muhammad Daud uh, Cikgu Hanafi, uh, Guru Menteri Pelajaran uh, MPED atas kesempatan dan peluang untuk berkolaborasi bersama SMK Datuk Pemaisuri Miri Sarawak. Saya percaya peluang ini akan kita gunakan sebaik-baik mungkin untuk membuka ruang kolaborasi yang lebih besar pada masa akan datang untuk manfaat kedua-dua buah sekolah. Didik TV KPM TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Mari kita sama-sama hapuskan rantai yang COVID-19 dengan patuhi SOP gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer, bawa saja hand sanitizer ke mana-mana dan apa yang paling penting, jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Okey, sekarang ni kita nak teruskan sesi pembelajaran kita bersama dengan Cikgu Hanafi. Silakan Cikgu. Okey, Afiq. Ya, yeah. saya ada bawa uh, satu projek pelajar. Aha. okay. yang mana projek ini menggunakan sensor pula. Ui. Ah. Ini memang betul-betul sesuai dengan 2021 ni. Ya ya ya. Okey. Jadi kalau kalau kita tengok dekat sini ada lampu mesea. Okey. Litar yang digunakan adalah telah dibuat oleh pelajar di sini, okey. Uh -huh. Jadi saya uh, tunjukkan demo sedikit yang menggunakan sensor LDR yang kita akan belajar uh -huh. uh, sebentar lagi. Jadi kalau saya tutupkan sensor ini Lampu menyala secara automatik oh. ah, tanpa saya memetik switch pada lampu tersebut. Ah, jadi kalau uh, dalam keadaan gelap, uh -huh. okey, dalam keadaan gelap dia akan menyala, oh. tapi dalam keadaan terang dia akan Tutup. terpadam. Oh, ah. tapi cikgu apa yang ada isi dalam tu? Jadi yang ada isi dalam ni sebenarnya uh -huh. adalah lita kawalan uh, automatik lita peka peka cahaya uh -huh. di sinilah. Okey, di sini kita ada. Uh, ada geganti, okay. Mm -hmm. Kemudian kita ada kapasitor, ada perintang, transistor, dan yang paling penting untuk ini adalah LDR, okay? Ini kecil saja LDR ni. Oh. Okay. Itu dia. Ha, ini eh, LDR kecil saja. Okay. Jadi untuk LDR ni uh, adalah sensor untuk yang kita nak belajar sebentar lagi, yeah, Fing, eh? okay? Okay. Baik. Cikgu dah buat demonstrasi dah tadi. Iya. Yeah. Okay. Jadi untuk uh, sistem kawalan automatik ni seperti mana yang saya dah tunjukkan tadi dengan Rafiq. Uh -huh. okay, kita menggunakan penderia ataupun sensor uh -huh. uh, okey di bawah komponen uh, kawalan automatik ada empat uh, penderianya ataupun uh, yang melibatkan empat iaitu cahaya, pergerakan, pemasa dan juga haba okey kita tengok satu persatu okey baik yang pertama penderia cahaya okey bila uh -huh. dia guna cahaya uh, yang melibatkan uh, komponennya ada dua yang pertama perintang peka perkecahaya LDR. Hmm. Ha, ini gambar LDR ni lah tadi yang saya tunjukkan. Nampak oh. macam besar tapi sebenarnya dia kecil-kecil saja. Ah ha, okay. dia mengesan perubahan keamatan, keamatan cahaya. Penggunaannya pada Lita lampu jalan raya. Kalau Hafiz tak tak tahu lah pernah terfikir ataupun tidak di lampu jalan raya dekat hmm. a, a, negara kita ni, hmm. Pukul tujuh dia menyala sendirilah. Ah ya, yeah. ha. saya tahu. Takkan ada orang nak petik swiss, betul? Ha, betul. Ha, jadi, dia menggunakan LDR. LDR. Tapi, cikgu, yeah. saya ni musim-musim PKP, saya tahu LDR ni long distance relationship. <laughs> LDR ni apa? Okey, <laughs> LDR ni adalah light dependence resistor. Haa, ah. kita dependent pendekkan. Resistance. Light dependence resistance. resistor. Okey, okay. kemudian kita ada lampu automatik yang mana kita gunakan dekat rumah. Kadang-kadang kita nak... Ha, macam mesti PKP tak boleh nak berjalan. Yeah. Ha, waktu dulu-dulu kita berjalan, mm -hmm. takut rumah masuk pencuri, mm -hmm. kita nak menyalakan lampu pada waktu malam, kita yeah. gunakan LDR. Oh, ha, okay. jadi ini dia punya simbol. Kemudian dia juga boleh guna foto transistor. Mm. Okay. mengesan tahap cahaya dan mengubah menjadi isyarat elektrik. Okay. lebih kurang sama saja cuma okay. menggunakan perintang, ini menggunakan uh, unsur dan uh, apa? transistor. transistor. Okey. Baik, seterusnya kita ada penderia pergerakan. Okey, penderia pergerakan ni mengawal ataupun mengesan pergerakan fizikal dan juga menghantar isyarat kawalan jauh. jauh. Okey, okay. saya pegang ni seperti remote control betul. Yeah. Ha jadi kita menggunakan modul inframerah. Ah. Ha di dalamnya ada modul infra Inframerah, yeah. saya kontrol sini saja. Ya, yeah, betul. Ah, saya tembak tembak tembak. Ah, jadi itulah dia guna dia inframerah. Ya, yeah, betul. Yeah, kita guna inframerah yang ada pada alat kawalan jauh uh, a ah, apa? -apa. Seperti remote control. Ya, yeah, betul. Ah, yeah, betul. remote TV. Oh, ya, yeah, betul. Right. Okey. Terusnya kita ada pemasa. Mm -hmm. Okey, pemasa ni timer lah. Kita bahasa bahasa Inggeris timer eh. Mm -hmm. Okey, dia mengatur fungsi peralatan elektrik, elektronik dan juga mekanikal seperti dalam mesin basuh. Mm. Kita ada ketuhar. Ha, jadi mesin basuh ada timer, betul? Ya, yeah, betul. Ha, waktu nak basuh bila, nak spin bila. Okay? Mm -hmm. Jadi ini adalah gambarannya dan simbol yang berkaitan. Baik. Okay. Seterusnya, okay, kita ada penderi haba. Okay, penderi haba ini adalah pengganding suhu dan juga termostat. Okay? Di mana kalau pengganding suhu ni mengukur suhu pada sistem elektrik yang digunakan pada pemanas air dan juga penjana kuasa elektrik. Ah, penjanaan kuasa. Dekat, dekat penjanaan kuasa kita kadang-kadang kita ada uh, dandang, dandang air tu dia boilkan yeah. air tu yeah. uh, dia ada satu pengganding suhu mm -hmm. di mana ada satu tahap tu dia akan memutuskan uh, orang kata apa ta uh, tahap mana yang dia nak uh, hmm. suhu tersebut. Okey. Wow. Seterusnya kita ada termostat. Okey termostat ni mengawal suhu yang telah ditetapkan secara automatik. Okey ke rumah masing-masing mesti saya lah, Sekarang mesti dah ada periuk, yeah. periuk nasi, periuk nasi elektrik dan mm -hmm. juga seterika elektrik. Kalau tak macam mana kita nak gosok baju betul? Ya, yeah, betul. Ah, ha, jadi kita menggunakan termostat. Kita kawal suhu tersebut. Okey, hmm. kita kawal suhu tahap mana yang kita nak? Baik. Okey, baik. Okey, seterusnya pelajar ini setelah mereka dah kenal pasti komponen-komponen uh, penderia a uh, litar untuk kawalan automatik mm -hmm. mereka akan melukis litar. Ha, ini adalah lakaran untuk kawalan litar kawalan automatik litar peka peka cahaya. Okay. Yang mana pada modul 3 mm -hmm. pelajar dah tahu dah, dah kenal dah komponen-komponen ni apa. Ah ha, VR ni apa? Ini LDR. Okey, saya nak tanya uh, Syazrin. Syazrin, ini simbol apa Syazrin? Ah ha, Q Q2 ni. Simbol apa tu? Ha, siapa boleh bantu? Siapa boleh bantu Syazrin? Siapa boleh bantu? Ah ha, Iman, Iman. Okey, Iman bantu. Transistor. Ya, transistor. Okey, bagus Iman. Okey, terima kasih Iman kerana bantu. Kemudian kita ada geganti. Okey. Ah ha, yang ini pula saya nak tanya satu lagi lah. yang ini. Yang saya bulatkan ni. Ah ha, D1. Siapa boleh jawab D1? Ha ye yeah, bang, dipersilakan Bong. Dayo. Dayo, okey. Mereka hmm. dah belajar dah. Okey pada modul yang ketiga. Okey, selepas okay. mereka melukis uh, yeah. litar kawalan uh, automatic ini, per mereka perlu menafsir. Okey, menafsir litar tersebut kepada gambar uh, litar bergambar. Ha seperti ini, litar bergam, bergambar. Yang mana kat sini kita ada VR, okay, variable resistor, Baik. kita ada LED, yeah. okay. kemudian perintang diod, transistor dan juga geganti. Yang paling penting adalah L, LDR. LDR. Okey, baik. Right. Seterusnya, kalau kita nak buat projek yang macam saya tunjukkan tadi tu, uh -huh. okey Afiq, okey, mereka perlu sediakan bahan dan juga alatan terlebih dahulu lah. Okey, kemudian mereka perlu memasang komponen berpandukan gambar yang telah dilakar. Mhm. Uh -huh. Okey, langkah yang seterusnya, semak semula kedudukan komponen Okey, kemudian lepas dah semak, dah confirm dah. Okey, okay. barulah kita boleh patri. Okey. okey. Dan juga kita potong kaki komponen dan akhir sekali kita buat ujian kefungsian. Okey, boleh tak saya tunjukkan sekali lagi sekejap dekat boleh. sini? Boleh, silakan cikgu Okey, saya tunjukkan. Okey, inilah dia di belakang lita kaki komponen yang telah dipatri. Ah, ini dia. Okey kaki yang telah didipatri. Ini komponen yang telah dipasang. Mm -hmm. Okey, komponen yang telah dipasang. Okey dan mereka akan patrikan di belakang. Jadi di semua pelajar tu buat sendiri. Yeah, pelajar Pateri buat sendiri. Satu persatu Aa. setelah dah confirm. Ya yeah, betul. Pelajar hmm. memang buat sendiri kemahiran. Kemahiran hmm. untuk untuk pelajar. Baik. Dengan yang ini dan juga yang ini. Ah, oh. Saya rasa bangga kalau pelajar dapat buat ini. Betul? <laughs> ah, saya, saya pun rasa macam hebat sebenarnya pelajar-pelajar ah, okay. yang boleh buat ini. Ya, yeah, okey. Baik, Afiq. Kita teruskan. Ah, ini gambaran yang macam saya cakap tadi. Kita okay. ada ketika terang, dia tak menyala. Uh -huh. Bila gelap, dia akan lampu menyala. akan menyala. Lah. Okey, okay. baik. Seterusnya. Kita nak tengok kefahaman murid-murid okay, kita pada petang ini. Okey, so... Okey, soalan contoh lima. A, B, C dan D adalah sebahagian daripada penderia kawalan automatik. Kita ada A, perintang peka cahaya, B termostat, C pengganding suhu dan juga D fototransistor yang saya dah terangkan tadi. Uh -huh. Jadi soalannya, kelaskan penderia kawalan automatik itu dengan menulis A, B, C dan D pada ruang yang disediakan. Okey, dia ada kat sini penderia cahaya yang pertama, yang kedua penderia haba. Okay, kita jawab dulu untuk yang pertama penderia penderia cahaya. Siapa yang nak menjawab? Oh Faiz. Ah. laju laju. Okey penderia cahaya. Mana jawapan dia? Hafiz. Penderia cahaya uh, cahaya adalah uh, perintang peke cahaya. Perintang e. peke cahaya. Huruf apa tu Hafiz? Uh, fa uh, fa apa Faiz? Faiz. Eh Hafiz. Hafiz. Faiz Faiz. Ha. Ha. Confuse <laughs> semua nama. <laughs> Huruf Murat apa tu? A uh, eh e. kita tengok eh betul tak? Ya, eh, betul betul. Okey, kita terus. Uh, Hafiz jawab lagi untuk penderi cahaya. Satu lagi yang mana satu? Kalau eh uh, penderi cahaya, uh, kalau B foto uh, fototransistor. Kalau B fototransistor. Tengok. D betul. D, D ke B? D. D. Ah okay, D. D. Ha saya dengar macam B tadi. Dia sebut B tapi oh, dia B. cakap D. Ah. <laughs> dia pun <laughs> confirm tapi tetap okay. betul, betul. Jadi A dan juga D ni adalah penderia cah cahaya cahaya. Maka Afiq tolong bagi tahu saya B dengan C ni penderia apa? Oh penderia. Afik lah. Oh ni Afiq betul eh? Lah. Ah, ni Afik betul. <laughs> betul, betul. Okay. Termostat dan juga penganding suhu. Ah B adalah penderia ha? penderia haba. Penderia haba. Ah, Okey okay. sebab kita dah confirm-confirm kita dah jawab dua mm -hmm. tadi, dua lagi ni memang penderia habalah. Mm -hmm. Okey. Baik, seterusnya soalan contoh yang keenam. Rajah 3 menunjukkan litar bergambar litar kawalan automatik peke cahaya. Okey, padankan komponen P, Q dan juga R dengan simbolnya. Okey, dekat sini kita tengok. Gambar rajah berlitar, kita ada P di sini di atas, ya. Yeah. Q ada gambar yang komponen yang uh, melencong sikit ke kanan okay. tu. Okey. Dan juga R di bawah sini. Okey. Siapa nak bantu saya apa dulu? Nama bagi P, komponen P. Siapa nak jawab? Komponen P. Ada? Ada yang nak cuba? Ada yang nak cuba komponen P? Bom. Okey, bom lagi. Okay, ha, yes. bom. Silakan bom. P ni apa? Perintang perintang boleh laras. Perintang, perintang boleh laras. Okey, betul. Okey, perintang boleh boleh laras. Okey. Mana satu simbol dia antara nombor satu, nombor dua atau nombor tiga? Yang ketiga. Yang ketiga. Kita tengok betul tak? Ya, betul. betul. Bagus. Tahniah. Okey, yang kedua. Q. Siapa nak tolong jawabkan Q? Ah ha, Iman. Iman. Okay, silakan Iman. Comel Iman. Hmm. E LED. Ah ha, namanya adalah L LED. LED. Ah ha, macam yang lampu kecil-kecil tu yeah. kan. Yang warna-warni tu. Uh -huh. Okey. Iman, yang mana satu simbol LED? Nombor satu ataupun nombor dua? Nombor satu. Nombor satu. Ya, betul. Yeah. Okey. Sebab dia dah belajar. Ini modul yang ketiga. Mm -hmm. Okey. Dan seterusnya, R. Ha, apa nama R ni? Siapa boleh bantu saya? Siapa? Apa nama? Ya. Yeah. Faik, eh? Yeah. Saya yeah. juga. Uh, ya. LDR. Okey. Inilah LDR yang kita belajar tadi tu. yang yeah. saya tunjuk tu. Mm -hmm. Okey. Mana satu? Dia punya simbol. Ter confirm, confirm Nombor lah. Dua. Nombor? Nombor dua. Nombor 2 tu tadi. R, okay. ya? Okey. Okey. Good. Okey. Soalan yang seterusnya. A, B, C dan D adalah komponen sistem kawalan automatik. Okey, kita ada A penderia cahaya, B penderia pergerakan, C pemasa dan D penderia haba. Okey, soalannya, padankan jenis komponen itu dan penggunaannya dengan menulis A, B, C dan juga D pada ruang yang disediakan. Jadi penggunaannya pertama, sistem keselamatan premis. Mm -hmm. Ha, yang mana satu agaknya komponen yang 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 terlibat? Ha, siapa nak jawab? Siapa nak cuba? Bong. bong lagi okey bagus penderia pergerakan pergerakan kalau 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 kita dekat tengok dekat kedai-kedai mm -hmm. mas kan kita yeah. ada satu sensor di atas tu mm -hmm. kita panggil motion sensor mm -hmm. Ah, ha, jadi inilah keselamatan premis ni kalau ada pencuri malam-malam kan yeah. ha, kita pakai penderia perger pergerakan, pergerakan. okey seterusnya seterika elektrik Ah, ha, tadi kita nak kontrol ha mm. daniel daniel Uh, setrikal kaitrit adalah D penderia haba. Haba. Okey, penderia haba bagus. Okey, Lita lampu jalan raya. Okey. Tadi yes, yeah, Syazrin. Uh, penderia cahaya, cikgu. Penderia cahaya. cahaya. A. Okay, A, betul. Dan yang terakhir confirmlah kalau sini dah ada B kalau dah ada D, kalau dah ada A, yang mana yang tinggal lagi? C. C. Tinggal lah okay. C. Pemasa timer lah kita nak basuh baju kan. Ya, yeah, betul. Okey, okay, jadi cikgu sebelum kita teruskan lagi, kita nak berehat terlebih dahulu. Boleh. Ha, jadi, murid-murid di rumah boleh aa, ambil masa ni untuk pergi ke tandas ke ataupun pergi ambil air ke sebab selepas ini kita akan sambung lagi bersama dengan cikgu Hanafi. Terus setia bersama dengan kami semuanya dalam sukses SPM 2021. Didik TV KPM Didik TV KPM Kembali lagi kita dalam sukses SPM 2021. Jangan lupa patuhi SOP, gunakan pelitup muka, gunakan hand sanitizer dan jaga jarak bersama dengan individu yang lain. Baiklah, tanpa membuang masa, di last vlog ini kita nak bersama dengan Cikgu Hanafi lagi untuk teruskan sesi pelajaran kita. Silakan Cikgu. Okey, kita teruskan dengan soalan contoh yang ke-8. Okey, Raja 4. Ha, Raja 4 ni menunjukkan projek lita kawalan automatik. Okey, macam saya tunjuk tadi lah. Yeah. Jadi, dia kata soalannya berbunyi berikut adalah langkah kerja. Okey, kewanya adalah langkah. Langkah mm. kerja. Pemasangan projek lita tersebut yang tidak mengikut urutan. Mm -hmm. Bermaksud yang ini semua tak ikut urutan. Okey, oh. jadi dia kata tuliskan... Satu, dua, tiga, empat dan lima mengikut urutan yang betul pada petak yang disediakan. Jadi di awal tadi saya ada uh, jelaskan cara-cara mm -hmm. untuk memasang uh, yeah. litar kawalan automatic ini. Ha, jadi kita kena susun semula. Ha, ini dah yang yang ini sampai ke bawah ni tidak disusun secara urutan. Mm -hmm. Jadi kita nak buat secara urutan di sebelah sini saya. Ha, di sebelah sini kita nak tuliskan nombor dia ha, satu hingga Lima. Okey, murid-murid. Yang mana langkah kerja yang pertama? Ha, siapa nak jawab? Iman. Silakan Iman. Pasang komponen di atas papan litar. Pasang komponen di atas papan litar. Okey, betul. betul. Okey, selepas so, kita pasang, apa perlu kita buat? Siapa nak jawab? Ha, siapa tu? Saya cikgu. Iya, yeah, Faik. Uh, semak semula kedudukan komponen. Ya, yeah, selepas kita dah pasang, kita perlu semak, semak semula. semula. Selepas semak, apa perlu kita buat murid-murid? Hmm. Hafiz, Hafiz. Ah. -ha -ha -ha. uh, patri kaki komponen. Patri kaki komponen. Betul. Kita kena patri. Lepas hmm. dah semak dah confirm tu, pateri. kita baru boleh boleh patri. Okey, seterusnya, selepas patri ada tak nak jawab Syazrin? Uh, kita potong kaki komponen. Ya, yeah, yeah. kita potong kaki komponen dan Afiq yang terakhir yang <laughs> mana Afiq? Tolong <teru> <laughs> jawab. Yang terakhir sekali, uji kefungsian lita Ya, <laughs> yeah, tuh. pandai Afiq yeah. boleh dah boleh jadi apa ni? <laughs> tukang <laughs> boleh <buat>. <laughs> jadi wayang man kat rumah. Betul betul. <laughs> Okey, kita tengok soalan yang ke-9. Yeah. Berikut adalah fungsi komponen dalam sistem kawalan automatik kita ada A, B dan C dan juga D iaitu mengesan perubahan keamatan cahaya, mengesan pergerakan fizikal, mengatur masa fungsi peralatan dan mengawal suhu yang telah ditetapkan. Soalannya padankan. Okey dia kata padankan gambar sebenar komponen dan fungsinya dengan menulis a b c dan juga d pada ruang yang disediakan. Jadi pelajar ni, eh, murid ni tadi dia perlu tahu apa nama eh, gambar ni hmm. ah, yang macam saya tunjuk dalam nota tadi. Yeah. Okey, yang pertama, siapa nak jawab untuk soalan yang pertama? Siapa nak jawab? Pong. Pong. Uh, termostat. Tak dengar Pong? Termostat. Termostat. Okey, termostat. Ah ni dah betul dah termostat. Okey, mm -hmm. kau orang termostat yang mana? A B C atau D? fungsinya d d, d. okey betul suhu. mengawal suhu, suhu. okey yeah, macam okay. uh, pada apa eh uh, uh, tu strika. Strika. ah <laughs> ha, mengawal suhu ya yeah, betul okey yang kedua yang okay. kedua ni gambar apa siapa nak tolong jawab yang kedua ya yeah, daniel uh, inframerah inframerah okey fungsinya uh, Mengesat pergerakan fizikal b B, ya yeah, betul. Okay, macam remote control mm, ni lah. Yeah, okay. okay. Seterusnya, gambar yang ketiga ni. Senang ni gambar eh, yang ketiga ni. Siapa opali boleh opali jawab? Opali tadi ni. Ha, ha Iman. LDR. LDR. Light Dependent Resistor. Resistor. Okay, jadi yang mana satu fungsinya? Mengesan perubahan keamatan cahaya. Ya, e. yeah. okay. E. Seperti lampu jalan uh, yang automatik tadi lah. Okay, e. yang terakhir ni gambar apa ni? Siapa ha. nak tolong jawab ni? Gambar Siapa apa nak cuba jawab? Ha. Ada tak yang nak bantu saya? Jawapan dia? Ha. Okey. Ha. Faik. Ha. Faik. Ha. Pemasa. Pemasa. Yeah. Okey. Dan uh, kalau pemasa, dia adalah mengatur ma masa. masa. Okey. Dan seterusnya, Rajah Lima menunjukkan litar skema. Tik litar kawalan otomatik. Pekerja cahaya. Mm -hmm. Okey. Kita ada... P di sini, Kemudian kita ada simbol Q. Kemudian kita ada simbol R. Dan juga simbol simbol S. Okey. Namakan komponen yang berlabel P, Q, R dan juga S. Okey. Siapa nak jawab untuk komponen berlabel P? Siapa Hafiz. Hafiz. Ha. yang pertama, simbol P itu adalah berintang perintang perintang betul tak perintang iya betul, betul. okey seterusnya q ha ah, senang je q ni okey teruskan siapa tu faiz ha uh, ganti ge ganti G ganti okey bagus okey seterusnya r r, r tu simbol apa szri ldr ldr okey bagus dan yang terakhir S, simbol apa tu? Bong, laju bong. Ha. Transistor. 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 Okey, baguslah anak-anak murid kita. Betul yeah. tak, Faik? Eh, Afik. Oh, tengok nak. Afik. Nama Faik. <laughs> Afik. <Nama. laughs> saya pun confused dengan ha, ha, ah, ha ha, nama Ah, Afik, Faik, Hafiz. nama dah bertukar-tukar, ya? Ya. Yeah. <laughs> Okey. Baik. Jadi kalau saya nak uh, go through saya untuk bahagian B sebenarnya uh -huh. okey saya pintas lalu kalau bahagian B soalan contoh ni adalah soalan analisis uh -huh. okey di mana kita ada gambar rajah 6 kemudian rajah 6 ni dikatakan menunjukkan pendawaian permukaan dua Swiss dua hala mengawal dua lampu okey jadi dia punya situasi apabila Swiss 1 dan Swiss 2 dihidupkan lampu M1 dan juga M2 tidak berfungsi uh -huh. ya tidak berfungsi dan sepatutnya dipasang secara selah selari. Jadi berdasarkan rajah 6 nyatakan dua pengujian yang perlu dilakukan untuk mengesan kerosakan tersebut. Okey, agak-agaklah tadi ada masa mula-mula tu saya ada sebut dua pengujian tu. Hmm. Murid boleh bantu cikgu tak nama dua ujian ni? Ada tak? Ha. Siapa okay, tu Iman? Ya? Iman nak cuba. Oh, ada Iman Faik bong. Okey, Iman sila Iman. Ha Iman. Penguji keterusan. Pengujian keter keterusan. keterusan. Betul. Okey, satu lagi. Satu lagi, bantu saya. Satu lagi. Siapa? Syazrin. Syazrin. Pengujian kefungsian. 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 Okey, jadi kedua-dua ni kita perlu buat. Baru kita dapat tahu sama ada lita ni berfungsi ataupun ataupun tidak. Tapi yeah. kalau kita tengok lita ni memang dah salah dah. Faik? Mm -hmm. eh, uh, afiq? <laughs> Okey. Jadi kita kenal pasti punca masalah itu. Okey, yang pertama... Salah penyambungan wayar dari punca L, yang ini punca L ini yeah. ke terminal 1 switch 1. Jadi dia sambungkan punca L ni ke terminal switch sini. Dia sepatutnya ni salah eh. Yeah. Ha, sepatutnya dia pergi L pergi ke C. Ah. Ha. Okey, yang kedua. Salah penyambungan wayar dari terminal 1 S2 ke C Swiss yang pertama. Jadi dari sini dia pergi ke sini pula. Ah ha, pun salah juga. Okey, seterusnya salah penyambungan wayar dari terminal L lampu M1 ke N. Ah ha, dari sini dia pergi ke sini pula pun salah. Sepatutnya selari, selari sepatutnya pergi ke L juga. Dan okay. yang terakhir, tiada sambungan dari terminal N M1 ke terminal M M2. Jadi hmm. daripada neutral sini tak ada langsung penyambungan dekat bawah ni. Ha dia tak dia orang kata apa? Tak sambung pergi ke m, M2. m Jadi kalau yang terakhirnya adalah lakarkan semula pendawaian tu macam mana kita nak perlu lakarkan? Tips saya tadi L mesti sambung ke C. C. Ya yeah, betul. Ha dah pandai ni. L pergi ke C. <laughs> yeah. Jadi L1 pergi ke L L2. Eh ha. L2. L1 juga. L1 ha, satu juga. Ha ya yeah, betul. Okay, ha, L1 oh. pergi ke L L1. L2. Jadi L2 pergi ke L L2. L2, jadi C pergi ke terminal L dan mm -hmm. diselarikan ke terminal LM1. Dan yang terakhir, punca neutral mesti sambung ke neutral M1 dan diselarikan ke neutral L2. M2. Ya. Yeah. Ya. Yes. Okey, jadi itulah dia sesi pembelajaran kita pada hari ini untuk subjek menservis peralatan elektrik domestik bersama dengan Cikgu Hanafi. Tapi sebelum kita mengakhiri, saya nak tanya Cikgu, apakah yang dapat kita rumuskan dari seluruh pembelajaran kita pada hari ini? Okey, jadi untuk pembelajaran kita hari ini, pelajar perlu murid perlu faham tentang konsep sistem kawalan itu sendiri. ...yang mana kawalan manual dan juga kawalan automatik. Hmm. Yang mana kawalan manual mesti ada tiga litar... Okay, ...di mana ada punca L disambungkan ke mana... Okay, ...punca neutral disambungkan ke mana. Pelajar perlu perlu faham konsep. Kemudian untuk kawalan automatik... Okay, ...pelajar perlu tahu dan kenal... Uh, ...setiap komponen yang ada dalam litar kawalan automatik itu... ...maka mereka boleh buat satu uh, projek... ...dan juga menjawab soalan... SPM dengan jayanya insyaAllah. InsyaAllah. Terima kasih Cikgu Hanafi di atas perkongsian ilmu baru saja tadi. Dan saya nak ucapkan terima kasih kepada pelajar yang di rumah maupun yang di studio bersama dengan kita dari Sekolah Menengah Kebangsaan Seri Mahkota Melaka dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Datuk Pemaisuri Miri. Miri. Terima kasih semua. Maaflah. Faik Hafiz. Nama <laughs> saya dengan awak terkonfus. <laughs> Baiklah. Terima kasih semua Syazrin, Bong dan juga Iman. Tak lupa juga Daniel Junior Insya-Allah rezeki kita jumpa lagi. Semoga apa saja ilmu yang disampaikan dapat memberikan dapat ya, memberi kira manfaat kepada anda semua untuk skor pada SPM nanti. Yes. Baiklah itu saja daripada kami. Kita jumpa lagi di episod seterusnya semuanya dalam sukses SPM 2021. Bye. Assalamualaikum. DD TV KPM Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Nur Hanizah binti Ali, ibu kepada Nur Syazri Najihah binti Mama Azrin. Ingin mengucapkan selamat menduduki peperiksaan SPM 2021. Semoga dipermudahkan segala urusan. Saya juga mendoakan semua calon SPM 2021 akan mendapat keputusan yang cemerlang. Sekian terima kasih. Assalamualaikum dan salam sejahtera dari Bumi Kenyalang. Saya Hajah Mawati binti Wahab nenek kepada Arif Rahimin bin Abdullah yang bersekolah di SMK Datuk Pahmai Suri Miri. Saya doakan agar semua murid MPED dan murid-murid yang akan menduduki peperiksaan SPM pada tahun ini dapat menjawab semua soalan peperiksaan dengan mudah dan mendapat keputusan yang cemerlang. Amin, amin, ya rabbal alamin. Selamat maju jaya.